Sekolah yang terjejas akibat banjir akan dilengkapi peralatan pengajaran dan pembelajaran sepenuhnya Oktober depan. Ia melibatkan peruntukan RM17.8 juta. Pengarah Jabatan Pendidikan Kelantan, Abdul Aziz Abdullah memaklumkan peralatan PDB melibatkan subjek kemahiran hidup dan makmal sains. Sebab dari segi masalah pembelian peralatan ni pun kita timbul masalah juga, terutama dari segi peralatan sains. Sebab dah, kita dah lama tidak membuat panggil bagai amali, jadi pembekal pun mungkin dah tak banyak ada, mungkin sukan nak dapat. Yang dulu 32 juta, yang dulu ha. Itu penyelenggaraan baik pulih yang awak tahu baru ini. Dia sampai berpingkat-peringkat. Beliau menjelaskan fasa pertama pemulihan sekolah pasca banjir melibatkan proses baik pulih peralatan dan perabot bernilai RM37 juta. Lebih 100 buah sekolah terjejas akibat banjir buruk yang melanda Disember tahun lepas. Beliau berkata demikian di sidang media selepas merasmikan konvensyen pementoran jurulatih utama pengurusan perakaunan kumpulan wang sekolah di negeri Kelantan.